Hai guys, selamat kembali. Beberapa minggu lepas Abang Gan Pandu Laju dia ada upload satu video. Dia mengatakan dia tak menyesal beli Proton X70. Tup-tup sekarang X50 pula dah keluar. Dan dia kata dia tak menyesal beli Proton X70. Ya ke? Tapi sebelum tu pada saya sekarang ada dua kotak dashcam, iaitu DD-Pi Mola N3. Saya beli dua set ni untuk saya letakkan, satu dekat Honda Civic ni dan satu lagi dekat saya punya Mazda RX-8. Tapi bila fikir-fikir balik, baik saya jadikan satu ni sebagai giveaway untuk korang. Dan kalau korang tengah cari dash camera untuk kereta korang dan korang berminat dengan dash camera DD-Pi Mola N3 ni, korang tunggu sampai hujung video ni. Saya akan bagi soalan kepada korang dan siapa jawab paling pantas dengan betul, dia akan mendapat satu set lagi ni DD-Pi dashcam Mola N3. So, jom. Oops. Nasib baik. Dash camera dalam kereta korang sekarang ni, dia bukanlah satu kehendak, tapi dash camera sekarang dia dah jadi satu keperluan. Sebab itulah satu-satunya insurans untuk cover korang. Bukti, korang bayangkan kalau tiba-tiba korang terkena dengan gangster, road bully. Yalah, biasa sekarang banyak kes-kes yang macam gini kan. Dengan adanya dashcam yang korang pasang dekat kereta korang ni, sebenarnya benda ni lah yang akan menjadi satu bukti kalau kita nak buat report polis. Kita dapat capture dia punya nombor plate dengan jelas. So dekat situ dia lebih memudahkan tugas pihak polis untuk kesan. Sebab kadang-kadang kita pun bila time-time terkena macam tu, kita panik, kita pun tak perasan, tak boleh ingat nombor plate ke apa ke. Tapi kebanyakan dashcam kadang-kadang dia ada masalah tertentu. Tiba-tiba dia termati sebab cuaca panas macam ni. Tapi untuk DD-Pi Mola N3 ni, dia menggunakan bateri super capacity yang mana dia boleh sesuai untuk cuaca dekat Malaysia ni. Range operating suhu dia besar, maksudnya dia boleh operate dalam suhu yang tinggi sampai 70 darjah Celsius. Bermaksud tak adalah tiba-tiba termati sebab dekat Malaysia ni panas kan. Nak kita letak kat cermin depan ni tengah-tengah hari berjemur 24 jam, memang biasanya akan crash punya, akan rosak, device akan mudah cepat rosak. So, semua orang tahu Abang Gan Pandu Laju dia baru beli Proton X70. Tak silap saya dalam beberapa bulan lepas, selepas PKP. Dan tak lama lepas tu, bulan lepas X50 pula launch untuk media preview. Lepas tu dia kata dia tak menyesal beli Proton X70. Ya ke? Honestly kalau saya pun tak menyesal. Sebab kalau dibandingkan Proton X70 dengan X50, memang ada perbezaan daripada segi features. Especially X50 ada auto parking assist. Tapi kena ingat, Abang Gan tu sebelum dia decide untuk beli X70, dia dah tengok dulu depan mata, dia dah sentuh X50 tu dekat China tahun lepas. Dan kita orang dah tahu dah X50 ni bila akan launching. Tapi Abang Gan masih juga beli X70. That's mean dia memang dah tahu apa yang dia nak sebenarnya. So untuk Proton X50 memang banyak features yang dia ada, tapi banyak juga ciri-ciri yang X70 ada tak ada pada Proton X50. So memang tak boleh banding antara dua model ni. X70 adalah segmen Honda CR-V dan X50 adalah segmen Honda HR-V. So dekat situ daripada segi saiz pun dah jauh berbeza. Dan kita tahu Abang Gan dia punya badan dia, saiz dia lebih besar sikit. So memang dia perlukan sebuah kereta yang lebih besar lah. Tapi apa yang saya nak highlightkan dekat sini adalah daripada segi dia punya premium. X70 dia lebih premium, terutamanya dekat dia punya seat tu sendiri. X70 guna seat Nappa leather, X50 leather biasa. X70 ada ventilation seat. Seat dia ada air cooler, sejuk, aircon keluar dekat dalam seat tu sendiri kalau waktu panas. X50 tak ada. X70 ada Boss switch button dekat seat sebelah sini. X50 tak ada. X70 dia punya headrest dia boleh adjust. X50 tak boleh. Dan satu lagi, X70 dia punya power seat dia boleh adjust macam-macam arah, siap ada lumbar support. X50 cuma ada 4 arah saja, ke depan, ke belakang dan adjust kita punya sandar. Banyak lagi fungsi yang X70 ada, X50 tak ada. Tapi basically daripada segi sistem safety, dia punya infotainment semua hampir sama. Dia ada ADAS, Advanced Driving Assistance System. Sebut pasal ADAS, korang jangan terkejut. Kalau kereta korang tak ada ADAS, Advanced Driving Assistance System, korang boleh beli dengan murah je. Sebab dekat DD-Pi Mola N3 ni, dia ada Sense Reality Technology, yang mana dalam dashcam ni dia ada 6 axis gyroscope.
Yang mana gyroscope sensor ni dia akan berfungsi sebagai ADAS, Advanced Driving Assistance System, dan dia boleh detect untuk lane departure reminder, front car reminder dan front people reminder. Dahsyat juga sebenarnya. Siapa yang terfikir untuk build dashcam ni, dia letakkan teknologi macam ni untuk dijadikan sebagai satu sistem safety security punya sistem. Wow, dia letakkan gyroscope sensor dalam dashcam ni. Itu yang dia boleh tahu kereta kita tengah pecut ke, tengah parking ke, tukar lorong ke, ada kereta kat depan ke tidak, ada traffic light, turun bukit, naik bukit, even corner pun dia tahu. So kalau korang belum mampu untuk beli X70 ataupun X50, korang beli je di Deepai Mola Entry ni, dapat free ADAS satu. So back cerita pasal abanggan X70 tadi, saya perasan X50 punya 360 degrees kamera dia tak boleh lawan X70. Tak boleh lawan. Dia punya sistem dia lagi upgrade daripada X70, tapi dia punya kamera X70 lagi power. Minggu lepas saya baru review tentang Land Rover Evoque baru, tapi saya belum upload lagi video tu. Dia punya 360 kamera tu memang canggih. Even kita boleh nampak jalan dekat bawah hood depan ni. Seolah-olah kita boleh buang hood depan ni, kita boleh nampak jalan. Tapi actually benda tu dia simulated saja. Memang canggih. Tapi daripada segi dia punya 360 degrees kamera dia, tak boleh lawan X70. Dan saya belum jumpa mana-mana kereta yang boleh lawan X70 punya 360 degree kamera, at least untuk harga kereta bawah 500,000. Selain tu ada lagi kelebihan X70 berbanding X50, iaitu X70 dia ada power tailgate, X50 tak ada. X70 dia ada ionizer, air cleaner dekat dalam kereta ni, X50 tak ada. So untuk pembeli X70 yang dah terbeli X70, kalau korang rasa menyesal, saya rasa korang tak patut ada rasa macam tu. Sebab dua kereta ni adalah berbeza daripada segi dia punya target market dan segmen, bergantung pada kesesuaian korang masing-masing. X70 ada kelebihan dia dan X50 pun ada kelebihan dia. Dan kedua-dua model ni bagi saya berbaloi, sangat berbaloi pada harga masing-masing. Sementara tu untuk dashcam ni, saya recommend untuk korang dapatkan dashcam ni sebab benda ni senang je pasang. Korang tak require untuk buat wiring tambahan ke apa ke, sebab benda ni senang je slip dan korang plug dengan USB port dekat bawah ni, itu saja. Benda ni kecil je tapi resolution dia sangat-sangat baik. Dia boleh record sampai 2K dan 2K plus 1600p, dan korang boleh adjust kedudukan dia ni sesuai dengan korang punya view. Dan yang bestnya, dia senang untuk buka dan korang boleh terbalikkan untuk korang record bahagian dalam kereta. Satu lagi yang bestnya, korang boleh tengok secara live dekat telefon dan view dia sangat jelas. Korang boleh nampak apa yang korang tak nampak secara daripada depan ini. Sebab bila kita memandu, mata kita dekat paras sini, so kita tak nampak hood depan kereta. Kalau dekat dashcam ni, dia punya kedudukan dekat atas. So bila dekat atas ni, dia punya view lebih luas. Dan untuk di Deepai Mola Entry ni, dia punya view adalah wide angle. So korang boleh nampak every single thing. Dan bila dia berada dekat atas, dia boleh nampak yang bawah. So benda tu memudahkan korang kalau korang nak parking kereta. Sebab kalau parking kereta yang macam gini lah, kita tak nampak dekat depan dah bersentuh ke belum bersentuh ke. Tapi kalau yang macam gini, memang nampak. Untuk dashcam Mola Entry ni, dia ada GPS positioning. So korang boleh monitor perjalanan korang, korang boleh tengok balik history perjalanan, dan dia ada 24 hours parking monitor, dan yang paling penting dia loop recording. Satu lagi dekat dashcam sini, dia tak ada apa-apa screen, dan kalau korang nak operate dia, korang boleh connect dekat telefon dan korang tengok macam ni, senang je. Kita boleh nampak secara live apa yang ada kat depan. Nampak tak? Ada orang tengah jalan tu kan? Dan apps ni korang senang je, korang download dekat Google Play Store. Dia ala-ala macam Proton Link, hampir sebiji macam Proton Link punya fungsi. Dia record perjalanan kita, dia boleh monitor balik perjalanan kita daripada mana point A ke point B, singgah ke mana. So untuk giveaway pada korang yang nakkan di Deepai Mola Entry dashcam ni, korang email saya dekat nascyber@gmail.com. Korang emailkan, soalan dia adalah seperti ini. Soalan pertama, apakah nombor plate Honda Civic yang saya tengah drive sekarang ni? Dan soalan kedua, apakah kereta Proton terakhir yang saya pernah guna setakat hari ni? Dan apakah nombor plate kereta tersebut? Senang kan? Saya sure ramai di antara korang yang tahu semua line up kereta-kereta saya, dan benda tu saya pernah cerita dalam satu video kereta Proton yang saya upload just selepas habis PKP hari tu. Lebih kurang dalam bulan 6 macam tu. So kalau nak tahu, korang kena cari balik video yang saya upload lebih kurang dalam bulan 6, bulan 7 macam tu. So pada siapa-siapa yang dapat jawab dua soalan ni dengan betul dan paling pantas email saya,
Dialah yang akan mendapat dashcam DDPi Mola Entry ni. Dan pada korang yang nak beli dashcam DDPi Mola Entry ni, korang boleh klik link dekat bawah sini. Saya ada sediakan dekat ruang description. Harga dia sebenarnya tak mahal pun, 229 lebih kurang macam tu. Tapi kalau korang klik link kat bawah ni, korang boleh dapat diskaun. Harga dia jadi 100 lebih pada 10 hari bulan 10. Korang boleh dapatkan benda ni dekat Lazada dan Shopee. 10 hari bulan 10 dapat diskaun less. So pada Bro Gan pandu laju, tahniah, dia dah dapatkan kereta yang betul untuk diri dia. Dan pada pemandu X70, jangan menyesal sebab korang ada kelebihan tersendiri yang ada pada X70, tak ada pada mana-mana kereta lain. Dan terima kasih pada korang semua yang menonton video ni sampai habis. Sekiranya ada sesuatu knowledge baru yang mungkin korang boleh ambil daripada video ni tentang X70, tentang X50 dan tentang dash camera, saya hargai sangat-sangat sekiranya korang bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah. Akhir kata, saya Nasir Abdullah. Strategi, fight, conquer. Bye.